kriuk goreng. Mantap nih. Dari kriuk goreng renyah. Mirip lagi apa ini? Wah, mak ami wak lele, mantap. Wah, diborong wirid dhewe iki. Ini maduro. Wah, maduro. Oh, banyak sekali. Ini kriuk-kriuk ya, daging lele goreng. Ini apa? Sama iwak lele goreng. Oke, selamat. Makan iwak lele. Itu sambal saus. Oke, selamat makan lele kriuk goreng ya, boleh dimakan semua.